hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Majlis mengalu-alukan kehadiran yang berbahagia Dato' Sri Haji Ahmad Fizal Talib, Dato' Bandar Kuala Lumpur. Yang berbahagia Tan Sri Dato' Sri Liu Keng Sin, Pengerusi Eco World Development Group Berhad. Yang berbahagia Dato' Chang Kim Hua, Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Eco World Development Group Berhad. Yang berbahagia Datuk-Datuk, Datin-Datin dan para hadirin yang dihormati, ke majlis menandatangani Memorandum Perjanjian MOA Penajaan Taman Mini Jalan Ipoh, Mukim Batu Kuala Lumpur antara Datuk Bandar Kuala Lumpur dengan Eco Sky Development Sendirian Berhad. Hadirin yang dihormati, bagi memohon keberkatan majlis kita pagi ini, majlis mempersilakan Tuan Haji Samsul Hadi Musa untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Tuhan kami, Ya Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, kami menadah tangan merafakkan doa tanda kesyukuran kehadiranmu. Di atas keizinan dan limpah kurniamu dapatlah kami berkumpul pada pagi ini. Allahumma ya hayu ya qayyum. Ya Allah, sempena dengan majlis menandatangani Memorandum Perjanjian MOA Penajaan Taman Mini Jalan Ipoh, Mukim Batu, Kuala Lumpur antara Datuk Bandar Kuala Lumpur dengan Eco Sky Development Sendirian Berhad yang akan disempurnakan oleh Yang Berbahagia Datuk Seri Haji Ahmad Faisal bin Haji Talib, Datuk Bandar Kuala Lumpur. Allahumma ya latif ya khafif. Ya Allah, dengan adanya kerjasama ini membolehkan usaha ke arah menjadikan bandar raya ini ceria, harmoni serta indah bercirikan bandar dalam taman dapat direalisasikan, seterusnya memberi faedah kepada warga kota agar dapat hidup dalam suasana sihat, aman, bahagia dan harmoni dirasai. Ya Akraman Akramin, jadikanlah kami hamba-hambamu yang senantiasa mensyukuri setiap pemberianmu walau dalam keadaan apa sekalipun. Mudah-mudahan kehidupan kami bahagia di dunia dan juga di akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Yang dihormati, majlis dengan penuh takzim yang persilakan Yang Berbahagia Datuk Seri Haji Ahmad Fizal Talib, Datuk Bandar Kuala Lumpur untuk menyampaikan ucapan. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Bahagia Tan Sri Datuk Seri Liu Keng Sin, Pengerusi Eco World Development Sendirian Berhad. Yang Berbahagia Datuk Chang Kim Hua, CEO Eco Development Sendirian Berhad. Datuk Richard, kewakil daripada Satuan Bukan Kerajaan, pegawai-pegawai daripada Dewan Pendidikan Kuala Lumpur, Puan Puteri selaku pengarah Jabatan Lanskap dan Cik Khalid selaku pengarah korporat yang baru bagi Dewan Pendidikan Kuala Lumpur, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Syukur Alhamdulillah dengan izin dan inayah Tuhan Allah SWT, pada tengah hari ini kita dapat berhimpun bersama-sama untuk menyatakan bahawa kerjasama di antara Dewan Pendidikan Kuala Lumpur dengan Tuan Eco Sky Development Sendirian Berhad merupakan satu inisiatif yang mempunyai noble intention. From the beginning of our consideration for this development, saya melihat bahawa taman di bahagian depan itu boleh dijadikan sebagai manifestation of our friendship and cooperation di antara Dewan Pendidikan Kuala Lumpur yang berfungsi untuk to give back to the people. Jadi pada masa yang sama juga to make sure that this project di kawasan berkenaan dapat di enhance melalui satu seni taman yang baik. Dan Alhamdulillah semasa pelancaran dipahamkan penjualan telah pun sampai satu tahap yang memerangsangkan. So thank you very much for your concern dan juga kerjasama yang diberikan pada saya dan juga kepada Dewan Pendidikan Kuala Lumpur. Kita bercadang untuk menggerakkan dan mengalihkan pembangunan tidak hanya tertumpu di dalam kawasan bandar ataupun city center, tetapi kita menggerakkan untuk dibangunkan di kawasan-kawasan umpamanya di Jalan Kucing, Jalan Lipuh dan sebagainya, supaya pembangunan Kuala Lumpur tidak tertumpu dan centralized kepada satu kawasan saja, tapi boleh dispreadkan. Because to me, as far as I'm concerned, that the Greater KL for the whole of 11 and plus
dia mana Kelompok di segi kawasan merupakan satu region yang besar. Jadi Kuala Lumpur ni as a dot kepada region berkenaan. So every inch of urbani tanah di Kuala Lumpur kita consider sebagai bandar. So that's why we need to really look into this possibility, how to shift disperse development di luar dengan mempunyai bangunan-bangunan yang really excellent building yang boleh menarik untuk mereka tinggal, tidak tertumpu di dalam kawasan bandar. Jadi dengan cadangan daripada EcoSky yang telah pun memberikan apa respon yang baik, maka kawasan di hadapan projek ini akan dijadikan kawasan yang akan diberi balik kepada publik, tetapi dengan kerjasama daripada Dewan Menteri Kuala Lumpur sebagai pemilik tanah berkenaan, pada masa yang sama juga syarikat memberikan sumbangan untuk upgrade, to enhance taman menjadi taman yang lebih baik. Saya juga menerima permohonan untuk menjadikan tapak tersebut sebagai tapak untuk petropump. Dan saya secara terus terang saya dah beritahu menteri, saya tak bersetuju tapak ini dijadikan petropump, but I must transform this kawasan menjadi kawasan atas prinsip give back to the people, bagi kawasan berkenaan. So thank you very much Kiai Tan Sri for your concern and Datuk Chang for your contribution to this. Apa yang saya nak jelaskan di sini ialah di bawah Greater Greener KL Klang Valley terdapat beberapa inisiatif yang diambil oleh Dewan Menteri Kuala Lumpur khususnya untuk Kuala Lumpur, iaitu menanam 100,000 pokok rendang di sekitar wilayah Sultan Kuala Lumpur menjelang tahun 2020. Ini adalah satu usaha kita untuk menjadikan bandar Kuala Lumpur, bandar raya Kuala Lumpur sebagai bandar yang mempunyai suasana keceriaan dari segi kehijauan dan sebagainya. In fact that during the visit of Boris Johnson, he was very impressed about kita punya policy of maintaining this green area for Kuala Lumpur. Now about 28 to 30% of our KL's land masih lagi kawasan hijau. Maknanya kita akan memberikan perhatian kepada kawasan hijau dan meningkatkan bilangan pengunjung dan pengguna taman untuk ahli-ahli komuniti, pihak swasta dan pancung dalam dan luar negara. Why we are really very serious about developing this kawasan-kawasan yang boleh jadi park ni ialah sebahagian daripada usaha kita untuk menjadikan Kuala Lumpur sebagai a must visit city. Maknanya kita mempunyai khazanah ataupun simpanan hutan yang boleh kita bangunkan. For this case, kita telah pun menggerakkan satu usaha untuk menanam pokok-pokok hutan dalam kawasan taman-taman. So, indirectly or directly, the people coming to Kuala Lumpur bila dia pergi ke taman, they can see the type species of pokok-pokok dalam kawasan taman ini. Jadi secara langsung atau jerak-jerak langsung akan memberikan satu suasana kepada Kuala Lumpur sebagai pusat ataupun bandar yang menjadi a must visit place if you want to learn something about hutan dan sebagainya. So this is the intention of our side to make sure that this can be materialized with the collaboration daripada pemaju-pemaju yang terlibat di dalam Kuala Lumpur, termasuklah Eco World. Satu lagi lah kita bercadang untuk membina pocket park bagi menghubungkan kawasan ruang hijau untuk menjayakan one park system dan meningkatkan kesedaran terhadap pentingnya penghijauan dengan pelibatan pihak swasta. For this case, saya tidak berapa bimbang sebab based on our experience for planting pokok di Kuala Lumpur, jarang sekali atau kurang berlakunya vandalism for pokok. Maknanya maybe because of the level of awareness di kalangan penduduk Kuala Lumpur kepada pokok-pokok cukup tinggi menyebabkan mereka tidak berhajat untuk mencanangkan pokok, ataupun maybe pokok kepada setengah orang tidak bernilai dari segi keuangan yang segera. Mungkin dia tak nampak ada value kepada segera. Jadi ini juga blessing this guy for us untuk memastikan hutan kita dapat dilaksanakan dengan baik. Jadi di bawah program Greener KL, right now we have planted about 135,734 trees
since 2011 until now berbanding dengan our sasaran for 2020 sebanyak 100 pokok. Maknanya sekarang kita dah sampai kepada 135,000 pokok-pokok telah pun ditanam dan ini melengkapi daripada perancangan kita until 2020 iaitu 100,000 pokok. Dengan kejayaan mencapai perbezaan sebanyak 35,000 pokok ini memberi pengudaraan dan kesejahteraan yang baik kepada Kuala Lumpur. So, for the purpose of having this, maka kita memerlukan collaboration dan kerjasama daripada pihak swasta. Jadi sekali lagi saya amat berbangga dengan kerjasama yang tunjuk oleh the concern of Tan Sri. Bagi penanaman ini, kita menerima 36,185 batang pokok berdasarkan program penajaan, iaitu melebihi sasaran kita 32,500. Kita canangkan dapat sumbangan daripada pihak swasta sebanyak 32,500. Right now, we achieve our target atau beyond our target, more than our target, 36,000 lebih pokok disumbangkan oleh pihak swasta. Jadi saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada syarikat dan terutamanya kepada Tan Sri kerana really very concerned about our initiative dan really very supportive of this intention, di mana kita telah pun berusaha untuk menjemput syarikat-syarikat, bank-bank, badan-badan korporat untuk sama-sama menyertai di dalam program kita. For this year alone, kita bercadang untuk mendapatkan 2,500 plants per trees untuk disumbangkan oleh semua pihak dan ini merupakan sponsor a tree program yang kita laksanakan bagi membolehkan kita melibatkan pihak swasta bersama-sama dengan kita. Dan untuk makluman Tan Sri, sekarang kita sedang mengukuhkan membangunkan 76 acres of dusun somewhere dekat Batu. Kita gunakan tanah yang dijadikan kolam tampungan oleh GPS. Kita minta berada, kita tanam pokok-pokok dusun. Maybe another 5 years kita akan bukakan taman ini untuk orang ramai menikmati pokok-pokok rambutan dan sebagainya di kawasan berkenaan dengan dusun manggis, kelapa, kita ada juga apa ni, durian yang, dan jambu batu. Dan sekarang ini quite well maintained by Putri. We hope that we can definitely achieve our target to open this again. New, the second dusun bandar bagi Kuala Lumpur selepas saja jalan bela ni. Kita telah pun taman kita dah tanam 3,500 pokok buah-buahan oleh 24 buah syarikat. Kita yakin taman ini akan berjaya dan sekali lagi dasarkan kepada program ini, penajaan taman angkat oleh pihak Eco Sky Development Seri Yang Berhad (BKL) menyambut usaha baik ini untuk menghijaukan Kuala Lumpur dan menukarkan taman lapang kepada taman awam yang bukan saja masih mengekalkan kawasan hijau tetapi juga memberikan satu impact kepada alam sekitar kita. Saya semalam tadi saya bersama-sama dengan Datuk Sri Nazri Pelancongan. Kalau kita lihat dulu taman Tasik itu apa, Taman Tasik Red Club. Sekarang kalau siapa masuk ke Red Club sekarang, our media apa ni, reporter sebagainya, you can see the difference of that daripada dulu. Sekarang merupakan taman yang cantik dan malam tadi pun we got that apa ni, representative from 39 countries. Really they really enjoyed that apa, taman memang transform kepada satu taman yang cukup menarik. Jadi kita harap ini akan apa, kita kembangkan lagi kepada 14 taman awam. Dan sekarang kita keluarkan special honorarium untuk lantik orang membuat tai chi, membuat apa, senam aerobik dan sebagainya. Dan now getting popular taman-taman kita. So to us, to the government Kuala Lumpur, to me also, personally give back to the people. Ini konsep ini banyak. Dan sekali saya ingin menjelaskan bahawa saya dipahamkan kawasan lapang yang akan dinaik taraf oleh dengan keluasan 3 ekor ini akan jadikan 3 canopy walk
Pengunjung akan merasai pengalaman berjalan melalui tuduhan pokok rendang dan juga siar kaki. Dan saya minta pada Tan Sri, please kekalkan contribution you dengan menyediakan satu gerenai yang engravekan nama Eco Sky sebagai contribution yang kekal dan manifestation our friendship between the BKL and your company. Letaklah di mana sesuai. Dan kepada pihak-pihak di sekelilingnya, rakan-rakan kita daripada taman-taman itu, Taman Wahyu dan sebagainya, mereka akan mendapat apa ni kebaikan daripada ini. Dan kerja-kerja medical di tapak akan bermula pada April 2015 dan jangka siap pada bulan Julai 2015 untuk dibuka kepada orang awam. Dan pihak pemaju telah pun menyatakan bahawa turut menanam sebanyak 227 pokok batang pokok dari jenis-jenis rendang seperti pahlawan, tembesu, kayu arang dan plat payam. Jadi sekali lagi saya bagi pihak Jawatan Pompo dan saya sendiri, saya amat berbangga kerana apa yang kita bincangkan dengan masyarakat dahulu dan telah pun kita realiskan melalui penanaman dan peningkatan bagi taman ini. Sekali lagi secara personal saya mengucapkan thank you very much for your concern and your understanding of our effort to make sure that Kuala Lumpur really, really green, and that is Kuala Lumpur is our city, our responsibility, our dignity. Thank you very much.